Dei bakenyau ni bahasa jam tau ko perjual buat kum juru Ronaldo ong kiri bola po perjual. Kum ba bergiru bola ke lengke pertai gitu bija kini apa khasua apa kini ke juru ke prosida mentakan sang haki babuan ki laisha ye kiri ki papher ki papher hai radon we ni ki player berem jong kari England ubala bet lani ubala keran lupa ya ke perjual buat kum juru Ronaldo. Akum tak hak tiga por, waktu itu pelajar mencung kering lalu la keren. Aki bubun kila pen la kok buat kumjur kilong. Aba kumnu unur pernah compare jela dia per Ronaldo. Hak abah jela dia le, watang sepuh golru empat jam lah setiap antap. Hak por boleh kai hadu pon dah cung thayno. Kum tak hak ni kenti buka por kum tak. Kata yang kencing kereng jauh tu player berempat ke England kalah sepanjang setiap bahagian social media. Aba nak keling kiri bola apa ke Portugal kilong. Badai nak ni kadau, jong kencing keren pen lupa buka cingkanya. Kacau ni player berempat ke England, empat ke Portugal berkumjur Ronaldo, Kim Shamla Astia, empat leh kai bah kene ke Euro. Kum takat kum gaji itu, jong kita pasai kubor ke fair ke fair long, empat khasa buka Euro kancang, unai player berempat ke England pada belati biru itu. Kum keraga, nak leh gaji 8 pau, abang nak leh ke Portugal, kansa syakik, hak round 16 berkumjur nak leh Ronaldo, unsa penkut no ya ke turnamen gaji. Dah kapa Shamla Astia pan tap, watang syukur. Kum takkan ia dah sisa kalau urlong. Warlah ke perjual kam syamla syakik setiap karam 16. Hari kam don jing pair nombor ke syakik no. Haka kuatar final. Mbat ke ipat ke bak kam syok syusyu kolong ba. Ronaldo. Syamla setiap mentep. Watang si guru hak teka turnamen. Mbat kani ke jing keren. Ke jong ni player berim jong kering dan. Kardis bak. Mbat kani. Kalau penbitar kena kesan cukup perjual. Hakin ni kisi bagi perjual ta. Halo ke jing sabrang setiap bahan jong kena ke kubur. Jong ni player berim jong kering dan. Kulishwan.